Sebab tu zikrullah ni kita nak bagi dalam hati. Orang yang ada dalam hati dia la ilaha illallah, malaikat akan keluar daripada neraka ni, paling bawah sekali ni. Dah gelap habis dah. Orang lain semua masuk syurga dikeluar. Bila dikeluar, lalu malaikat kata, "Wahai Juhainah, apa yang kamu nak minta?" Juhainah ni yang ada kalimah la ilaha illallah, dia kata, "Wahai malaikat, minta kepada Allah, aku nak duduk depan pintu syurga sudah." Nampak? Ada kalimah la ilaha illallah nak minta duduk depan pintu syurga ya. Lah. Lalu Allah kata, "Wahai malaikat, benarkan duduk depan pintu syurga. Syarat dia jangan minta yang lain dah." Jadi malaikat pergi jumpa, "Wahai Juhainah, digelar kepada orang ni, bukan nama Juhainah." Ingat, duduk depan pintu syurga, jangan minta yang lain dah. Dia kata, "Insya-Allah." Tak minta dah. Tiba-tiba duduk depan pintu syurga, dia jumpa, wahai malaikat boleh tak masuk sikit malaikat kata tidakkah kamu berjanji tadi nak duduk depan pintu surga aja ni nak minta masuk pula wahai malaikat pergilah bagi tahu Allah nak masuk sikit aja ni dialog ni dalam sahih bukhari kemudian malaikat Allah kata wahai malaikat bagi tahu dekat dia aku bagi masuk sikit aja lepas tu jangan minta dah janji janji orang ni berjanji insyaallah Nabi kata tidaklah. Aku nak aku nak masuk sikitlah. Ya? Tiba-tiba bila masuk sikit, dia tengok keindahan syurga ni. Tak ada tolak bandingnya. Syurga ni tuan-tuan sangat hebat. Yang tak boleh digambar dengan otak manusia masa hidup dunia. Dia tengok-tengok tu, dia jumpa wahai malaikat. Dah duduk depan dah. Boleh tak masuk dalam sikit? Manusia ni tuan-tuan, dia, dia takkan rasa apa? Bercukup. Jadi malaikat pergi jumpa. Boleh tak jumpa Allah? Ya Allah, dia ni nak minta masuk pula dah Allah kata bagi tahu dekat dia aku bagi masuk tapi lepas tu jangan minta dah jadi malaikat kata boleh masuk jangan minta dah tak minta dah tak minta dah tak minta dah akhirnya bila masuk tuan-tuan dia jumpa wahai malaikat aku nak tengok nabi ni duduk tang mana dia gua macam tu lah nabi ni duduk tang mana kat mana maka Allah subhanahu kata boleh aku bagi tengok tapi jangan syarat lepas ni jangan minta dah Akhirnya dibawa tuan-tuan dia duduk dengan nabi para-para nabi dengan izin Allah. Sebab apa tuan-tuan? Sebab ada kalimah la ilaha illallah. Jadi kita dalam hidup kalau boleh jangan zikrullah tu mulut saja bagi hati jalan. Mulut la ilaha illallah tapi hati jalan. Bila la ilallah tuan-tuan nak tahu jalan tak jalan? Tuan-tuan tengok masa tidur. Kalau tidur bangun hati ni jalan, maksudnya zikrullah tu di hati. Tuan-tuan orang yang di hati dan la ilallah dia akan masuk syurga tuan-tuan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu tuan-tuan kita nak menyang ni. Lagi. Satu amalan yang mudah untuk kita nak masuk syurga. Apa dia? Senyum. Senyum. Senyum itu kata Nabi sedekah. Senyum sedekah. Jangan tuan-tuan tabung lalu senyum pula. Apa? Sedekah. <laughs> senyum tu sedekah, tuan-tuan. Sebab tu Nabi kata dalam dalam sahih Bukhari disebut Nabi ini sentiasa senyum dengan para sahabat. Sentiasa senyum, senyum dia. Ya. Sebab apa? Senyum tu melambangkan perkara yang mudah dibuat tapi sangat susah untuk dilakukan. Senang dibuat tapi susah nak dilakukan. Um, terutamanya kalau lah penjawat awam. Kan? Penjawat awam kalau nurse ke, kalau jaga kat kaunter saya tengok selalunya susah senyum baru ni saya ceramah di hospital apa Allahumma sallallahu Muhammad Slim River nurse-nurse ni saya kata dekat nurse-nurse kalau nak ikut syurga ni tuan-tuan semua masuk syurga ni kakak-kakak adik-adik nurse-nurse ni dia orang kata kenapa ustaz kata macam tu tuan-tuan saya kata kakak-kakak pesakit masuk kakak senyum aja jamin dah kakak syurga tapi kakak saya tengok saya ceramah ni sejam senyum pun tidak Lepas tu barulah <laughs> Nak senyum Kadang-kadang oh. dia orang jumpa Ada seorang staff nurse dia kata Ustaz bukan tak nak senyum ustaz Letih sangat Saya kata memang mana ada hidup tak letih Dah kerja kita macam tu Tapi apa salahnya kita senyum Senyum tu sebagai sedekah Pahala cukup besar Ada seorang nurse tu dia kata Ustaz dia kata Perkara ni berlaku Ada seorang pengurusi posrawi Contoh tak posrawi Pos Rawi ni hospital. Kan? Pengurusi Pos Rawi ni kalau dia tengok live ni, tak apa saya sebut nama dia. Dia cerita kat saya, "Ustaz, saya mati dua kali lah Ni pengurusi Pos Rawi ni. Dua mati, dua kali mati lah uh, mati macam mana? Dia kata, "Ustaz, saya suka makan musang king." Tonton tak nak musang king? Musang king tu Nurian lah sekarang ni Musang King ni duduk nombor dua tau Yang paling sedap sekali dia sebut Ahe Ahe Eh Ahe apa? Kamu kita makan tu? Eh ya Apa? Ahe wah Lupa dah <tuh -tuh. Nama Yang ni dekat Penang tu Dia dia kalau Dia kuning macam ni Bila kita pegang tu Dia melekat dekat tangan Bila gigit Macam chewing gum Punya sedap Nak cerita tak kerti lah ya? Tuan-tuan mentelai -tuan Alior lah <tuh> sedap sungguh lebih sedap daripada musang king yang ni ni memang king of the king lah sedap sungguh tapi dia ni suka makan musang king dia kata kalau saya makan ustaz bukan tiga biji saya makan satu tu satu raga satu raga ni pengusi pesrawi kalau dia tengok live ni tuan-tuan saya akan salam kat dia dia makan seraga ni musang king bukan dia makan macam mana lah. kira pagi makan sarapan musang king Bukan dia makan macam tu. Tonton tahu dia makan macam mana? Dia makan dengan pulut. Ah ha, bini saya suka. Dia bubuh pulut, lepas tu dia ambil musangki. dia bubuh apa tu? Santan, santan. Lepas tu dia ramai. Dia ramai keluar aku sini ni. Aku tengok waktu tak lalu. Bini saya ramai-ramai lepas tu dia tanya, Nah, abang, aku nak telan tapi." <laughs> saya tak lalu. Saya suka makan itu freshnya. Bini saya suka makan tu, dia ramai-ramai ramai kan. Lepas tu dia, mm. <laughs> Dia ni, pagi tu ramai dah makan. Balik tengah hari, makan musang king ni. Malam masa musang king, tiga hari makan. Tiga hari musang king, terus kena strok. Eh, bukan kena strok, kena apa? Uh, Perlah strok ah. Bila kena strok, tangan belah ni macam ni. Mulut herat. Bila mulut herat, tak tak nak makan lah tuan-tuan. taubatlah lah, tobat. Tiga bulan lepas tu, Alhamdulillah sihat. Dia kata masa kena tu memang masa nak macam nak mati dah, dah. Sehat bila sehat dia apa bab kat bini dah. Yang musang king. Yang kata nak kena king ke ni. <tuk> tak ada, tak ada, tak, tak mau buat. Jangan nak kena stroke lagi kah? Kawan ni tuan-tuan musang king ni Allah bila sebut saja memang meleleh helio liur lah. Memang dia minat sungguh. Jadi oleh kerana bini ni tak mau buat. Dia pergi bagi kat kak dia. Dia beli satu warga bagi kau buat tak bagi tahu kat bini bini tak masalah kau buat kau punya bagus kau buat makan-makan tuan-tuan Bukan kena, kena stroke heart attack terus heart attack terus bila heart attack masuk hospital dikatakan 6 orang doktor rawat rawat-rawat tuan-tuan pakai tu yang elektrik ni disahkan mati sah mati tapi ada seorang staff nurse staff ni tengok ni mereka proses apa semua bubuh elektrik, apa semua dah sah mati apa salahnya, dia kata pergi kat telinga ajar la ilaha illallah jadi staff ni pergi lah pergi kat telinga la ilaha illallah pengurusi pos rawi ni dia kata bila nurse tu sebut la ilaha illallah dia kata ketika itulah saya nampak kalimah la ilaha illallah datang macam cahaya. Kemudian saya bergantung dekat kalimah tu dia kata. Bila bergantung tu kalimah tu bergerak daripada hujung kaki saya. Saya bergantung dia kata. Ketika itulah badan saya jadi sejuk. Sejuk, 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 sejuk. sejuk. Kemudian sampai dekat dada saya. Kemudian keluar melalui mulut saya. Bila ha, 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 tu menyawa balik. Saya hidup kali kedua. Kerana apa? Kerana staff nerf ni ajak orang yang dah mati ni dengan la ilaha illallah. Tu hebat la ilaha illallah.